Assalamualaikum. Sekilas Fakta 24 Oktober bersama saya, Mastura Mala. Antara berita utama hari ini, Guan Eng sifatkan Anwar jolok sarang tebuan. Isu arak di sekolah, garis panduan sedia ada terpakai. Iwon belum letak jawatan menteri. Penasihat DAP Lim Guan Eng membidas kenyataan Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang menyatakan arak tidak wajar dihidangkan di Dewan Sekolah. Lim menyifatkan kenyataan Anwar itu sebagai tindakan menjolok sarang tepuan. Kerana walaupun dikatakan ini disewa oleh uh, badan bebas, umpamanya. Dan ada arak, ada perjudian. Ini bukan mendidik anak-anak. Jadi berlanggar konsep dan falsafah pendidikan kita sendiri. Guan A mendakwa kenyataan itu menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan masyarakat Cina. Ini kerana ia dianggap campur tangan terhadap adat yang diamalkan sejak puluhan tahun di Dewan Sekolah Cina. Beliau mempersoalkan sama ada hidangan daging babi di sekolah akan menjadi sasaran seterusnya selepas ini. Lee memaklumkan setiausaha agung DAP Anthony Lok telah berbincang dengan Anwar bagi mencari penyelesaian yang, yang boleh diterima semua pihak. Dalam pada itu, Kabinet hari ini memutuskan untuk mengekalkan garis panduan sedia ada berhubung hidangan arak di Dewan Sekolah. Ini bermakna arak boleh terus dihidangkan apabila Dewan di Sekolah Cina disewakan untuk acara tidak melibatkan pelajar. Ya, itu yang saya sebutkan tadi. Ada setengah sekolah terutama SJKC yang dewan di situ sama ada diuruskan oleh pihak LPS ataupun dibangunkan oleh pihak swasta, dewan swasta. Jadi perkara ini memang dalam pengetahuan dan memang dalam pertimbangan Jemaah Menteri itulah sebab peraturan sedia ada terpakai. Tidak ada perubahan kepada garis panduan dan peraturan serta amalan sedia ada. <tuh> Sementara itu, ahli perniagaan yang menjadi buruan Muhammad Adelan Berhan dinasihatkan pulang ke negara ini bagi membersihkan namanya daripada dawaan pecah amanah. Akhbar News Straits Times, NST melaporkan Adelan yang merupakan menantu Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin kini menjalani kehidupan mewah di sebuah negara di Asia Barat. Untuk uh, isu menantu ahli Parlimen Pago, itu tak payah discuss, balik sajalah dan Menteri Dalam Negeri telah menyatakan bahawa beberapa agensi telah membuat permohonan supaya pasport beliau dibatalkan jadi sebelum ia dibatalkan come back and clear your name kenapa lari kecuali takut, jadi baliklah dan berdepan dengan mahkamah Berita seterusnya, Perdana Menteri mengesahkan belum menerima sebarang surat peletakan jawatan daripada Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Iwan Benedik. Kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim, Presiden Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO itu hadir mesyuarat Jumaat Menteri seperti biasa pagi ini. <tuh> Datang, datang. Ada. Ada Belum lagi. Belum lagi eh. Iwan sebelum ini dilaporkan berkata beliau sedia melepaskan jawatan menteri jika Jabatan Peguam Negara AGC merayu keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu. Terdahulu mahkamah tersebut memutuskan kerajaan persekutuan bertindak secara tidak sah dan melampaui kuasa perlembagaan apabila gagal menghormati 40% bahagian hasil persekutuan Sabah selama hampir lima dekad. Anwar pada Rabu berkata kerajaan akan memutuskan sama ada akan merayu atau tidak keputusan mahkamah itu selepas mendapat nasihat AGC. Ahli Parlimen Bacok Syahir Sulaiman hari ini menyeru Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail bersikap profesional Syahir membangkitkan beberapa persoalan berkaitan insiden di Masjid Rusila di Marang, Terengganu. Beliau bertanya mengenai motif latihan taktikal melibatkan anggota agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM dijalankan di kawasan Masjid Rusila dan berhampiran dengan rumah Presiden PAS Abdul Hadi Awang. Syahir menegaskan walaupun Saifuddin mendakwa Anggota APMM terbabit hanya singgah untuk bersolat, namun itu bukanlah cara yang sepatutnya. Menurut Syahir, anggota APMM tersebut boleh memasuki melalui pintu yang betul dan bukannya masuk pintu jemaah wanita. Justeru dia yang juga setiausaha politik Abdullah Hadi menyerahkan kepada masyarakat untuk menilai apa yang terjadi. Tengku Muda Pahang Tengku Abdul Rahman Sultan Ahmad Shah mendedahkan baginda yang mencadangkan nama tujuh pemain warisan kepada FAM. Dalam satu kenyataan, baginda menjelaskan semua cadangan itu dibuat dengan niat baik iaitu bertujuan memperkukuh pasukan Harimau Malaya. Tengku Abdul Rahman berkata, ia dikemukakan melalui prosedur yang sah dan semua tujuh pemain terbabit kini adalah warga negara Malaysia yang sah. Tengku Abdul Rahman turut menjelaskan kemasukan pemain naturalisasi dan warisan bukanlah perkara baru. Terdahulu FIFA membuka siasatan terhadap tujuh pemain warisan Malaysia yang didakwa memalsukan dokumen bagi mendapatkan kelayakan. Baiklah, jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik saja pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Isu arak di sekolah dibangkitkan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim semalam menyatakan pendiriannya untuk tidak membenarkan hidangan arak di kawasan sekolah berikutan satu acara alumni di sebuah sekolah di Ipoh beliau menegaskan bukan untuk menyekat hak bukan muslim tetapi untuk mengekalkan sekolah sebagai tempat pendidikan tinjauan kini tv mendapati majoriti 87% setuju dengan larangan itu kerana sekolah harus bebas dari arak bagi menjaga nilai pendidikan hanya 6% merasakan larangan itu terlalu ketat dan boleh mencecaskan kebebasan majlis alumni. Manakala 6% lagi berpendapat, mungkin perlu ada garis panduan yang jelas dan seimbang mengenai isu itu. Apa pula pendapat anda tentang larangan arak di sekolah? Sila tinggalkan komen anda di ruangan yang disediakan di bawah. Belah berbaki lebih kurang 48 jam ketibaan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump ke Kuala Lumpur. Pemuda PAS hari ini berhimpun membuat bantahan tersebut. Mereka bersama dengan beberapa NGO dan aktivis berhimpun di hadapan kedutaan Amerika Syarikat di Kuala Lumpur selepas solat Jumaat hari ini. Portal Free Malaysia Today melaporkan kira-kira 700 peserta penunjuk perasaan hadir himpunan itu dengan peserta melakukan slogan mengkritik Persengkongkolan AS dengan rejim Israel perakan bermula dari Menara Tabung Haji sebelum memorandum bantahan diserahkan di hadapan kedutaan itu. Kamu Donald Trump, you are not welcome here in Malaysia. Kamu tidak diundang, kamu tidak dialu-alukan, kamu tidak diterima. Sama sekali untuk menjaga kaki ke bumi ini Karena kamu menyokong pembunuhan beramal-amal yang sebarang marah kita di Palestine. Kamu bukan setakat menyokong. Kamu mengaku, kamu mempercayakan senjata. Oleh kerana kamu ada kepala otak, kamu tidak berfikir tentang kari kemanusiaan. Maka layaklah kami menggelarkan kamu sebagai syaitan pada hari ini. Syaitan, syaitan. Syaitan, syaitan. Syaitan, syaitan. Saipan, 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 Selain pemimpin PAS turut kelihatan, Ketua Penerangan Parti Pejuang Tanah Air Muhammad Rafiq Rashid Ali dan aktivis Tian Chua. Trump dijadual tiba di Malaysia pada ahad ini bagi menyertai sidang kemuncak ASEAN ke-47 di KLCC. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Baiklah, sekian sahaja daripada saya, Mas Tromala, untuk Sekilas Fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan selamat berhujung minggu.